KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua calon SPM 2022. Apa khabar semuanya? Seperti biasa anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam Sukses SPM 2022. Menariknya hari ini kita nak belajar tips dan teknik untuk menjawab kertas Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah dengan topik kita ciri-ciri mukmin yang berjaya. Tapi siapa nak mengajar kita? Jom kita lihat dahulu profil guru. bersama dengan kita di studio Ustaz Ayub Muhammad Ali daripada SMK Section 18 Shah Alam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Masya Allah. Ustaz apa khabar hari ini? Sihat Alhamdulillah. Sihat Alhamdulillah. Eh, ha. Ustaz kami pun nak belajar hari ini semua bersemangat ni. Tapi kita bukan berdua sahaja tapi kita ada murid-murid di Google Meet. mungkin kita boleh memperkenalkan mereka Ustaz. Assalamualaikum semua. Okey. Oh, alright. Ustaz boleh memperkenalkan mereka? Okey, terima kasih Syafiqah. Jadi uh, hari ini saya berkolaborasi dengan Sekolah Menengah Kebangsaan, murid-murid Sekolah Menengah Kebangsaan uh, Datuk Penggawa Barat, Pontianjo. Jauh tu eh. Uh -huh. Okey. Uh, kita mulakan dengan Hazika. Okey, Hazika. Hai Hazika. Okey. Okay. Kemudian Alia. Hai oh. okay. okay. Alia. Okey. Di bawah sekali tudung biru tu Nurin ya. Eh? Uh, Nurin dan juga uh, Jejaka yang <laughs> terakhir ya. Eh uh, okey, Saudara so, Daniel ya. Kita nila kabar Daniel. Daniel? Okey. Oh, okey. Semuanya. Semua baik. Oh, okey, itu dia murid-murid kita daripada uh, SMK Datuk Penggawa Barat Pontian Johor Bahru. Ah semuanya dah bersedia kan? Ah cuba thumbs up sikit. Okey, sudah bersedia dah. Anggur-anggur anguklah tu. Okey, ustaz. untuk topik kita pada hari ini, ciri-ciri mukmin yang berjaya. Dipersilakan. Okey, uh, insyaAllah pada pagi, uh, waktu ini saya akan uh, terangkan sama-sama uh, berkongsi uh, berkaitan dengan uh, pertama saya akan kita akan menelusuri uh, iaitu uh, pengertian ya. Uh, surah Al-Mu'minun ayat uh -huh. 1 hingga 11. Uh -huh. Kemudian uh, intisari Kemudian asbabun nuzul uh, ayat tadi 1 hingga 11 tapi asbabun nuzul di sini hanya ayat yang kedua sahaja. Oh uh, okay. jadi dan uh, kemudian kita tengok uh, ciri-ciri mukmin yang berjaya bagaimana yang dinyatakan dalam al-Quran yang perlu kita contohi. Kemudian kita akan tengok uh, kepentingan dan juga apa usaha kita untuk memastikan kita dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian. Baik. InsyaAllah Insya Allah, Ustaz. Jadi jom kita mulakan Ustaz. Okey insyaAllah kita mulakan ya. Mm -hmm. Okey uh, kita teruskan kepada ayat ini. Uh, mungkin kita boleh untuk memberkati lah ya. Uh, kita minta boleh hazikah ke atau siapa nak baca? Hazikah ah, ya. Boleh. Okay, silakan. Mulakan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشئون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملون فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راءون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون Sadaqallahul lazim. Okey. Tahniah okay. mumtaz ya. Ah uh, ya. Ah uh, Safika, uh, Hazika, Hazi. maaf ya. <laughs> Hazika uh, dapat membaca dengan baik. Jadi uh, kita tengok apa pengertian uh, ayat yang dibaca tadi. Okey. Uh, ada ayat uh, ingat ya uh, satu hingga sebelas. Jadi apa yang uh, Ustaz nak uh, fokuskan di sini ialah untuk uh, mengeluarkan intisari yang kita akan minta pelajar keluarkan nanti, jadi kita kena fokus kepada uh, maksud. Sebab uh, intisari itu diambil daripada maksud. Okey, Jadi ayat pertama tadi, dia ada satu hingga sebelas, ayat pertama itu maksud dia sesungguhnya berjayalah orang yang beriman, iaitu orang yang khusyuk dalam solatnya. okey, Dan orang yang menjauhkan diri dari perkara yang sia-sia. Okay, atau perkara yang tidak bermanfaat. Uh, ayat yang keempat dan orang yang menunaikan zakat. Okey, yang kelima orang yang menjaga kehormatan atau maruah diri. Dan yang keenam uh, kecuali kepada isteri atau hamba sahayanya... hamba sahailah itu zaman uh, Rasulullah lah, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Yang ketujuh, ayat yang ketujuh Barang siapa yang mencari yang di sebalik uh, itu, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Dan yang ke-8, dan orang-orang yang memelihara amanah dan janjinya. Yang ke-9, dan orang-orang yang memelihara solatnya. Yang ke-10, okay, ayat yang ke-10, mereka itulah orang-orang yang akan mewarisi, iaitu mereka yang akan mewarisi surga Firdaus dan mereka akan kekal di dalamnya. Masya-Allah eh itulah janji yang ada dalam al-Quran ciri-ciri mukmin yang yang berjaya. Jadi persoalannya sekarang okey di samping kita mempelajari ayat ini kita juga cuba melihat apakah perkara yang perlu kita kuasai eh dalam menjawab peperiksaan nanti. Jadi dinyatakan tadi intisari ayat kan. Jadi kalau boleh <coughs> cuba pelajari Uh, nyatakan inti ayat di atas. Okay, berdasarkan kepada uh, nota ataupun pengertian yang yang di, di, dinyatakan tadi, murid-murid boleh keluarkan, Ya, okay. murid-murid boleh keluarkan <coughs> intisari berdasarkan makna tadi. Okay, siapa boleh jawab? Okay, baik. Siapa so, nak mengusikan? So, boleh so, saya so, so, so. ah, cuba, Ustaz? Okey, okay, Daniel. Daniel, lah. Ha? boleh silakan. Okey. Uh, intisari ayat yang pertama iaitu Allah SWT telah memerintahkan umat Islam untuk berusaha sentiasa khusyuk dalam solat. Ya, yeah, okey. Uh, itu yang pertama. Ada tak dalam dalam ayat tadi kita dapati ada ya. Allazina hum fi solatihim khashiuun. Okey, dalam ayat yang keberapa tu kita tengok ya, kita kalau imbas balik ada itu. eh. Wallazina ya? okey, satu lagi tu. Okey, allazina hum fi solatihim khashiuun ada kat situ. Ah, ha, itu boleh sebab ada kat situ inti sari. Inti sari dia ambil daripada pengertian atau maksud ah, ayat. Okey, uh, yang lain ada tak? Siapa, Siapa nak lagi bagi nak jawapan lain? Okey, okay. silakan ya. Nurin, silakan Nurin. Uh, bersemangat Nurin ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan kita menjauhi perkara yang sia-sia. Perkara sia-sia. Ah -sia. uh, boleh boleh tunjukkan tak kat ustaz mana ayat dia tu? Ada tak? Uh, ayat yang keempat. Yang keempat ya. Kita tengok yang keempat. Yang keempat ke? Yang ke... Aha, cuba tengok betul-betul. <laughs> yang keempat tu bukan. ya? keempat tu zakat tu. Eh, yang ketiga. Yang ketiga. Ah. Yang ketiga. Ah, ya betul. <laughs> ah, Okey. Tahniah ya. Walazinahum <laughs> anilagwi mu'ridun. Ah, perkara sia-sia mereka berpaling mu'ridun tu mereka berpaling. Ada lagi nak jawab tak? Ah uh, maknanya dah, dah dapat tu maknanya eh uh, intisari ya, tadi Safikah ya, mm. murid dia menyatakan intisari itu daripada maksud ayat, ayat itu mm -mm. sendiri. Ada ada lagi tak? Ada nak berkongsi lagi? Ada lagi. Saya Ustaz. Ah ha, silakan. Okey, Azika. Allah memerintahkan kita untuk mengeluarkan zakat bagi menyucikan diri dan harta. Okey, mana ayat dia? Ayat yang keempat. Okey, betul eh walazina hum lizakati fa'ilun. Okey. Jadi maknanya kat sini murid-murid sudah menguasai intisari. Okey, berdasarkan makna tadi dan kalau boleh kita uh, lihat sepintas lalu ataupun perkara-perkara uh, yang kita dah boleh keluarkan intisari di sini. Okey, contoh uh, di slide yang uh, kita kongsikan di sini uh, ada banyak ya eh, yang berkala biru tu contohnya khusus dalam solat. Okay, menjaga kehormatan diri, menjauhi perkara sia-sia, memelihara amanah dan janji itu antara antara intisari ataupun poin yang ada pada ayat tersebut dan murid-murid boleh ambil salah satu dan sebagainya. salah satu ayat ataupun uh, isi tadi untuk anda jadikan sebagai intisari. Okey. Uh, itu kita masuk masukkan dalam golongan ataupun ciri-ciri mu, uh, mu'min mukmin yang ber, berjaya. Mm -hmm. Ha yang berjaya Safiqah. ya. Mm -hmm. Cuma kalau contohlah kita ambil ayat tadi. Ada satu kat situ tu pelajar dia tak sebut lagi atau murid tak sebut lagi. Yang boleh kita keluarkan intisari. Ah ha, dari segi apa tu? agak uh, Safiqah perasan tak? <laughs> dari segi Masing yang berbeza ah, daripada... Ya, betul. Zafiqah itu yang ah, kita nak. Yang berbeza lah. takkan kita nak uh, contoh ciri mu'min yang berjaya yang pertama, khusus dalam solat. Yang uh, mentisari yang kedua, ciri mu'min yang kedua. Itu dah sama dia punya Aa, level dia. Betul. Dia ada satu lagi. Siapa boleh boleh keluarkan benda itu Aa, sebagai... Siapa, siapa yang boleh saya keluarkan? Saya oh. ha. Ada tak? Aa, silakan. Saya ustaz. Okey, silakan. Alia, ya? Okey. Ya. Allah Taala kita sebagai seorang Muslim agar menjaga kehormatan diri? Uh, agar? Cibuk, boleh ulang balik tak Alia? Tak, uh, tak clear dia punya suara tu. Allah Subhanahu Wa Taala agar kita berusaha uh, menjaga kehormatan diri. Uh, itu uh, sama sama Alia, sama dengan yang enam tadi itu. Dia ada satu lagi, agak-agak apa agak-agak? Setelah kita, uh, Ustaz bagi clue lah kalau hmm. kalau perasan setelah kita menjaga, menjadi mukmin yang berjaya ada satu ganjaran daripada Allah ha, itu yang ustaz nak ada ganjaran daripada Allah kita boleh jadikan sebagai intisari yang kedua sebab yang atas tadi itu sama boleh boleh tak Banyak... Daniel Daniel boleh jawab tak ha, boleh jawab siapa yang boleh jawab tu Kena apa sa... ganjil? <laughs> Kira Syafiqah jawab. Ah, ha, cuba cuba Syafiqah jawab. Okay. Uh, betul tak ustaz? Barang siapa mencari yang di sebalik itu maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Okey betul itu satu. Ah oh, okey. Okay, yang kedua, yang ke seterusnya dia ada satu lagi. Ada satu lagi? Ah, ah. Ganjaran tu, ganjaran tu. Ganjaran, mewarisi syurga Firdaus. Ah ya yeah, ah, betul. Ayat yang ke-11 ustaz. Ya, yeah, sebab dalam oh. peperiksaan kebiasaannya dia tidak minta lebih daripada dua. Oh. Satu atau dua. Ah. ah, ah. Tiga jarang, jaranglah. Ah, ah. <laughs> jarang-jarang. Okey, hmm. biasa satu ataupun dua. Jadi maknanya murid kena fokus alert paling kurang untuk yang ini intisari ya intisari husni pengajian al-Quran ini murid kena fokus dua uh, poin. Uh, uh, uh. uh, dua poin. Uh, uh. Jadi poin pertama kat sini kita ada tiga poin tadi yang pertama kita nyatakan ciri-ciri murid yang berjaya. Uh. Yang kedua kita nyatakan siapa yang memilih daripada uh, itu mereka termasuk dalam golongan orang yang melampau melampau ni maknanya mungkin tak men, tak bersyukur dan sebagainya lah dan yang ketiga ialah Allah telah nyatakan bahawa ganjaran orang yang uh, menepati ciri-ciri mukmin yang berjaya ini adalah syurga firdaus. Hmm. Ha, begitu. Sebab itu uh, untuk kaedah penulisan jawapan uh, murid kena mulakan dengan Allah Subhanahuwataala menjelaskan. Oh. Ah uh, itu antara cara, cara jawapan inilah. yang cantiklah hmm. yang menepati kriteria-kriteria penulisan jawapan. Uhum. murid. Okay. Jadi, jadi maknanya uh, kalau murid ikut fokus seperti yang kita cadangkan nanti, uh, maknanya insya Allah akan dapat markah penuh. Cuma markah untuk inti sehari ini tak banyak. Uh -uh. Dua markah saja. Oh. Uh, dia paling banyak pun empat lah. gitulah. Uh -huh. Tapi kebiasaannya dua. Baik. Okay. Jadi mungkin uh, ada pelajar nak tanya ke apa ke, murid nak tanya ataupun uh, yelah, boleh. Ada nak tanya apa ke adik-adik? <laughs> Tak ada. Oh, Boleh, semua eh? dah semua dah faham ustaz. Ah, dah faham. Aa. Alhamdulillah. Boleh faham. Apakah tips yang diberikan tadi? Tadi oleh ustaz, kita kena tulis Allah menjelaskan. menjelaskan. Atau Allah Subhanahuwataala menerangkan. Menerangkan dalam ayat bahawa ah gitu. Ah, jawapan kita cantik sebab kita aa. nak nak ada aksesori lah dalam jawapan aa. tu. Kita pun kalau nak pergi sekolah, kita nak baju berstrika kan. Ah, biar nampak. Banyak kemas saya ah, betul ah, kemas ah. kemas dan sempurna. Ya, sempurna itu yang diperlukan itulah. dalam jawapan itulah. yang akan adik-adik berikan nanti dalam peperiksaan jadi sekarang ustaz kita nak berehat seketika kita kembali selepas ini sukses SPM 2022 didik tv kpm didik tv kpm Kembali lagi dalam sukses SPM 2022 Didik TV KPM dan hari ini kita belajar mata pelajaran Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah dengan topik yang lebih spesifik iaitu ciri-ciri mukmin yang berjaya. Ah bukan saya seorang nak jadi mukmin yang berjaya, adik-adik pun samalah kita sama-sama berusaha untuk jadi mukmin yang berjaya. Jadi ustaz, ah untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar ustaz? Okey. Terima kasih Safiqah. Kita sambung ya. Uh, Mereka murid, -murid bersedia. Okey, uh, yang kedua ialah kita cerita tentang asbab bunuzul. Mm -hmm. Ah, okey, kita nak tengok macam mana as bunuzul uh, ayat tersebut. Cuma dalam ayat 1 hingga 11 ni dia panjang, cuma asbab bunuzul itu khusus untuk ayat yang kedua saja. yaitu mm. Iaitu mm -hmm. wallazina hum fi solatihim khashiyun. Ayat yang kedua. Jadi rasanya kita boleh tanya murid murid lah, okey a uh, kalau ada soalan macam ni uh, bagaimanakah bentuk uh, jawapan yang boleh anda berikan Ada murid-murid uh, di a uh, di okey ada jawab Aa, Hazika silakan, okay, silakan. Hazika uh, saya rasa jawapan dia uh, ada satu hadis ni mengatakan Rasulullah solat. <laughs> solat. Oh Solat dia, ya? mm -mm. solat saja. Okey, ada jawapan lain tak? Okey, ada jawapan yang ingin diberikan? Daniel ke? Daniel. Uh, okay. Saya, saya oh, boleh okay. cuba. Uh, betul. Uh, jawapan Azikah kurang tepat, dia kena panjang lagi iaitu uh, Rasulullah SAW sedang menunaikan solat. Tiba-tiba uh, baginda memandang ke arah langit. Dan dengan berlakunya uh, peristiwa itu, maka turunlah ayat uh, surah al muminin ini. Dan uh. semenjak itu Rasulullah SAW uh, solat dengan menundukkan pandangannya. Okey. Okey. Oh. Okay. Uh, jadi dia itu ada satu jawapan yang yang kurang lengkaplah. Ada mm -hmm. satu jawapan yang lengkap. Mm -hmm. Okey. Cuma a uh, murid-murid kena ingat ya uh, ayat yang kedua bukan keseluruhan ayat 1 hingga 11. Mm -hmm. Yang kedua saja asbabun nuzulnya uh, kita boleh nyatakan ataupun tengok uh, pada slide okey. Okey. Uh, cara menjawab jadi kena ingat uh, bagaimana kita nak dapat markah penuh. Okey. Jadi intisari kita dah tahu kan bagaimana kita nak dapatkan markah penuh murid-murid uh, dah mengetahui yang ini pun uh, alhamdulillah ada pelajar yang dah menguasai macam Daniel Hazikah pun sebenarnya ada dapat markah juga lah uh -uh. tapi mungkin tak markah penuh eh ya. okey uh -huh. jadi untuk asbabun nuzul ni pertama kita kena nyatakan uh, watak ataupun uh, sebab ayat itu turun kepada siapa ataupun disebut nama khas oh uh, kalau kat sini Rasulullah kan ketika disebut uh. Rasulullah. Uh, kalau nama lain kena sebut siapa sebab dengan sebab dia ayat itu turun. Mhm. Uh -huh. uh, okay? dan yang kedua adalah peristiwa. Jadi maknanya menepati uh, jawapan uh, Hazik tadilah okey eh Daniel eh Daniel Okay. jadi yang pertama jawapan dia dia ringkas kan, sebab dua markah. Dalam buku teks uh, kalau Safika uh, uh -huh. nak tahu dia setengah muka Oh, Jadi, panjang. Panjang tapi itu markah. Oh. Jadi kita kompres, ringkas kita kan? ringkaskan. Ah. Jadi ringkas tu macam mana? Nah, seperti yang tertera lah, iaitu pertama Rasulullah menunaikan solat. Dan memandang ke arah langit. Ah, okay. Maka turunlah ayat di atas, iaitu ayat yang kedua. Walazinahum fi solatihim khashi'un. Sebagai petunjuk dalam menunaikan solat yang, yang sepatutnya lah, yang khusyuk. Semenjak itu, Rasulullah solat dengan menundukkan kepalanya. Maknanya, bila menunduk ni Syafiqah ya, hmm. itu macam satu pandangan bahawa orang tu khusyuk lah. Oh. Ha, kan? Macam mana khusyuk ni? Dari segi gambaran dia, mesti menundukkan pandangan. Oh. Dia fokus. Haa. Itu isu menundukkan panganan. pandangan Pandangan. Hmm. Okey? Ha, bukan dia ke arah langit ke, ke kanan ke kiri ha, jadi kena ingat kena ayat ada itu, menundukkan kepala sebab mm -hmm. itu menunjukkan fokus ha, okey jadi uh, itulah jawapan ya eh, seperti yang Daniel sebut tadi okey dan uh, seterusnya kita tengok uh, nak tengok tadi kita dah belajar mm -hmm. eh, uh, apa itu, uh, asbabun nuzul sari intisari, intisari. Ah, intisari sebelum tu intisari ha. kan jadi sekarang ni kita nak minta pelajar senaraikan, tapi sebelum senaraikan empat tu uh, boleh tak murid-murid uh, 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 lukis ke apa ke, okay? Mana okay. uh, maknanya satu gambaran uh, yang disebut sebagai mukmin yang berjaya tadi, boleh ah. tak? Ha, boleh cuba-cuba cuba, cuba ya, Ustaz bagi masa? Masa dalam satu minit? Okey, jom, jom Ustaz bagi masa. Okey, satu minit. Jadi lukis sementara uh, satu minit atau kurang. <laughs> uh, cepat, ya eh, lukis. Okay. Jangan okay. jangan tulis uh, lukis orang lidi pula. ya. Eh. <laughs> jadi maknanya sementara kita tunggu uh -huh. ya. Uh, ni Safika kita kita kalau dah kalau dah ni jadi begitu Ustaz. ya. Eh. Uh, maknanya dalam hal ini uh, mm -hmm. ada satu lagi tips yang boleh pelajar-pelajar uh, pelajar-pelajar uh, mungkin boleh ingat okay. uh -huh. uh, dalam PQS ni markah yang banyak terbanyak dia itu empat oh. Uh, empat mm -hmm. dan kebat enam jadi maknanya mana-mana fakta mm -hmm. Uh, cara mudah boleh ingat empat fakta lah. Ah. Ah, uh, okey kita ada kita ada kita ada dah okay. Dah lukisan. Okey, oh, tengok, saya ah, lukisan orang tu. Okey, okey. Nasib <laughs> baik bukan lukisan Lidi. Wah, <laughs> cantiknya. <laughs> okey. Okey. Ah, uh, boleh ikut Safika ulas a uh, uh, Daniel punya lukisan ni apa okay. nak kata kalau untuk Daniel punya lukisan, dia adalah seperti pasangan suami isteri Ah, maksudnya dia menjaga maruah oh. untuk pasangan dia ya yeah, betul Ah, maknanya dia menjaga maruah dengan cara uh, me, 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 menepati ataupun menyempurnakan naluri Aa. Aa, nari, naluri kehidupan hmm, ingin faham menyayangi faham. dan ingin disayangi dengan Baik. cara berkahwin okey mm -hmm. uh, Hazika. Apa pula Azika? Ah, Azika tu apa Azika? Nak saya cakap ke ha. Azika cakap? Ah, ha, Azika. Ah, ha, Azika sila ke Azika. Azika boleh boleh ini apa ni Azika ni? Ini gambar apa ni? Ah, uh, khusyuk. Ah, ha, solat dalam khusyuk. Masya-Allah. Oh, Tengok mata dia ke bawah. Ah. Ha, ha. Nasib baik kalau mata orang berkahwin tadi terbuka kan? Ah, uh, okay. Oh. Ha, mata dia ke bawah. Maksudnya dia betul-betul okay. khusyuklah. -betul, -betul Wait okay the... akilah alia okey alia okay, digelak jadi alia, alia. okey alia apa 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 yang awak nak nak paparkan tu lalu lukisan awak alia apa uh, poin saya menjauhi perkara yang sia-sia uh, apa yang sandekis ni uh, baca al-Quran membaca Oh, okey. Tidak uh, melakukan perkara yang sia-sia. Mm -hmm. Kalau kat sini membaca al-Quran, mungkin pergi masjid. Mm ha, -hmm. ah, okey. Okay, betul, bagus-bagus cantik. Bagus. Ah, okey. Dan uh, Nurin. Okay, Gambar apa tu Nurin? Tu nampak RM tu. Ah, oh, orang bayar zakat Ah, oh, baik. zakat. Okey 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 ataupun dipersedekah. Hmm. Okey okey okey. Jadi maknanya kalau kita tengok kat sini dia ada empat orang. Jadi kalau senarai kat empat ciri mukmin yang berjaya dalam kehidupan berdasarkan ayat di atas, saya nak azikahlah jawab. Cuba simpulkan empat orang tu macam mana? Empat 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 ciri itu Cuba berdasarkan gambar yang rakan-rakan awak lukis tadi. Yang pertama apa dia? Yang bagi dan uh, untuk Daniel uh, dia lukis untuk memelihara Memelihara kehormatan. Okey, mana kehormatan? Uh, untuk, untuk Nurin dia uh, untuk uh, apa untuk Alia dia apa mengelak daripada perkara yang tidak bermanfaat dan okay, menjauhi Nurin, perkara sia-sia. Uh, dan Nurin uh, membayar zakat, mengeluarkan uh, zakat. Uh, mengeluarkan zakat. Dan Hazika dan saya punya a uh, khusyuk dalam solat. Okey, jadi itu antara sebab kita ada enam tadi kan. Jadi mm. itu empat. Okey, maknanya a uh, rasanya uh, Safika ya, kita tengok kalau pelajar dapat melukis, mm. itu dah lagi mendalam dia ingat Betul. dengan dengan minda mm. dia kan. Berbanding dia tengok dia macam tu kan. <laughs> jadi itu antara aktiviti yang yang boleh mereka lakukanlah. Okey. Dan uh, sebab itu kalau kita tengok yang lain ya dia punya tu dia punya ah ni ah, ini antara gambar gambar tadi lah tadilah, ni ustaz sempat sempat apa sempat kutip lah okay ah, okay orang ah, solat tengok solat baca buku berdoa okay ah, itu antara perkara-perkara yang kita boleh kategorikan seperti yang dinyatakan tadi okay mm -hmm. jadi maknanya uh, kita boleh simpulkan okay uh -huh. uh, simpulkan perkara tadi seperti yang ustaz nyatakan okay uh, pertama khusyuk dalam solat dah nyatakan tadi kan. Yang kedua menjaga kehormatan diri atau menjaga maruah. Okey. Banyak isu maruah ni eh yang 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 bukan sekadar pakai tudung menutup aurat Di banyak sebenarnya. Okey, dia sebenarnya benda yang kalau kita bincangkan pun banyak, kemudian menjadi perkara yang sisi pun banyak. Kira okay, sebenarnya kalau kita lihat harian kita lah, para, para para ni uh, muridnya yang uh, harian kita agak-agak ada atau tidak perkara yang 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 sia kita lakukan. Okey. Hmm. Kalau boleh kita lakukan. Memelihara amanah, okey, yang kita tadi sebut tadi kan? Aa, antaranya memelihara amanah, menunaikan zakat dan memelihara solat. Itu yang penting. Jadi kalau kita dapat lakukan kesemua ini, maka itulah yang dikatakan aa, kita menjadi orang yang berjaya. Aa, bukan saja di dunia tetapi juga di di akhirat. Baik, Shabbat. itu dia penjelasan daripada guru kita, ustaz kita pada hari ini berkenaan dengan ciri-ciri mukmin yang berjaya. Dan saya lihat adik-adik pun sangat-sangat hebat dalam melukis ya adik-adik ha, eh. jadi mudah-mudahan dengan lukisan itu dapat mengingatkan kita tentang poin-poin ya, yang bakal ditulis ha. dalam kertas perisaan. Jadi adik-adik, ha, kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM bersama sekali lagi dalam Didik TV KPM dan hari ini dalam slot Sukses SPM 2022 kita belajar pasal mata pelajaran apa dia? Pendidikan Al Quran dan As Sunnah dengan topik kita ciri-ciri mukmin yang berjaya. Ha, jadi Ustaz untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar Ustaz? Okay kita akan uh, kongsi dengan murid-murid kita mm -hmm. berkaitan dengan uh, kepentingan. Okay, apakah kepentingan uh, kita uh, bila ada ciri-ciri ini Okay, okay jadi murid-murid uh, cuba -murid, bersedia eh? okey oh. uh, cara okay. bagaimana kita nak nak pastikan kita dapat menjawab dengan baik ini termasuk dalam soalan respon terbuka baik. ataupun soalan yang mana jawapan lain yang munasabah diterima okey hmm. tapi sebelum ustaz jelaskan uh, ustaz nak minta jawapan daripada murid-murid apakah kepentingan kepentingan ni apa dia kepentingan ni apa yang kita dapat apa yang kita dapat dia macam kelebihan juga okey jadi uh, siapa yang murid-murid di sini yang boleh bagi jawapan nak ha. share jawapan ada siapa nak share jawapan boleh angkat tangan okey silakan okey silakan Nurin Nurin ke Daniel Okey, yes. okay, Nurin. Nurin Nuri, Nuri. ha, silakan, okay, silakan. Nurin <coughs> Memperoleh um, kebahagiaan ukhrawi seperti terlepas siksaan kubur. Okay. maknanya jawapan dia ialah uh, terlepas daripada seksaan kubur ya yeah? uh, mm. atau dengan pengenalan terselamat daripada seksaan azab mm -mm. kerana mereka dapat ataupun uh, bila mereka ada ciri ini okey antara ke keistimewaannya ialah okey terhindar daripada azab kubur dan sebagainya okey mm. ada jawapan lain tak okay, ada jawapan lain ada okey daniel silakan Okey, okay. saya cuba okey okey melambangkan ketinggian akhlak seseorang muslim. Okey, ketinggian akhlak. Ya, betul, ketinggian akhlak. Kita dapat sebab kalau contohkan, kita solat khusyuk ataupun kita membayar zakat. Hmm. Okey. Itu kan uh, menunjukkan uh, dari segi realitinya uh, pertama <coughs> kita sudah menyantuni golongan miskin yang zakat tadi kan. Itu kan akhlak yang mulia. okay, dan sebagainya. Ada jawapan lain tak? Azika? Okay, ada jawapan Adanya, lain? Uh, jawapan saya, segala amalan diterima oleh Allah. Amalan diterima oleh Allah. Eh, yang didapat, ya? Okey. Amalan diterima oleh Allah Ta'ala. Uh, cuma Ustaz nak uh, jawapan tadi itu semua betul. okey. Ustaz nak share jawapan yang yang yang, yang sepatutnya. dia okay. Dalam segi penulisan, murid-murid uh, murid -murid, ya, perlu ingat, uh, kelemahan murid ialah uh, dia punya jawapan tidak jejak ke bumi. <laughs> cuma ustaz jejak ke bumi maknanya tak sampai maksud Safika oh. jawapan tak sampai maksud sebab isunya ialah mereka tak boleh nak fokus jadi ustaz nak bagi satu tip kat sini mm -mm. jadi untuk kepentingan mm -hmm. okey pelajar mesti uh, mulakan jawapan dengan dapat supaya jawapan itu boleh uh, di direka di ataupun ditulis uh, mengikut kesesuaian jawapan yang sebenar boleh maknanya jawapan itu menepati menepatilah dapat ah ha, contohnya dapat uh, mencerminkan ketinggian akhlak macam dia dia sebut tadi ha, dapat apa-apalah yang kita dapat sebab kepenting kenapa penting sebab benda itu dapat pada kita ha itu cara cara kita nak me, nak nak, nak nilah dalam bagian uh, uh, kepentingan ini ya eh. sebab dalam buku teks banyak diceritakan tentang kepentingan tapi pelajar sukar untuk menjawab dengan tepat sebab mm -mm. tips tak ada Okay. Oh. okay, jadi jawapan tadi semuanya betul sebab dia respon terbuka dan contoh jawapannya ada pada slide yang disediakan. Maknanya itu antara contoh-contoh jawapan lah, okay, yang berkaitan dengan tadi. Jadi maknanya harap murid dapat menguasai. Okay, yang kedua, nak cerita pula tentang nak memastikan benda itu sentiasa kita lakukan. Mm -mm. Ah, maknanya solat dalam khusyuk, mengeluarkan zakat, tidak melakukan perkara yang sia-sia, menjaga maruah. Kerana ada usaha dan tindakan kita supaya kehidupan kita bahagia dunia dan akhirat. Okay. Jadi nak minta murid share jawapan. Apa usaha untuk mencapai ciri-ciri mumin yang berjaya ini? Ha. Okay. Ada jawapan itu, tak? Dedik? Kalau oh. tadi itu kepentingan. Uh -uh. Okey, yang ini pula usaha. Usaha. Uh, dan uh. tindakan untuk mencapai ciri ini. Apa yang kita kena buat? Okay, siapa nak kongsikan? Usaha. Uh, saya Ustaz. Okey, okay, silakan. silakan. Uh, the uh, kita boleh mengajak masyarakat uh, beramal dengan amar ma'ruf nahi dalam kehidupan. Okey. Uh, mengamalkan, sentiasa mengamalkan amar makruf nahi mungkar. Mm -mm. Sebagai contoh kalau kita nampak orang tak menutup aurat kita nasihat supaya menutup aurat. itu antara contoh. Ah jadi kalau setiap kali melakukan kesalahan kita tegur benda tu akan sentiasa. Masya-Allah. Bagus. Okey. jawapan lain? jawapan lain. Jawapan lain? Apa nak jawab? Ada? Boleh. Okey, Daniel. Silakan. Ah memperjuangkan keadilan kepada seluruh rakyat tanpa mengira kaum, bangsa dan agama okay memperjuangkan keadilan sentiasa memperjuangkan keadilan okay maknanya kat sini kita dapat tahu itu usaha kita lah. okay uh, contoh kalau ada orang yang tertindas okay kita kena perjuangkan mungkin kita boleh beri bantuan hmm. okay uh, bantuan apa mungkin kalau dia miskin ke, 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 kewangan ke okay ataupun sebagainya lah yang boleh kita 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 takrifkan sebagai bantuan. Jadi di sini uh, ustaz bagi kongsi dia punya antara jawapan-jawapan. jawapan-jawapan ha, yang boleh kita kongsi. Sebab itu uh, ada tips lagi kat sini para uh, murid ya. Uh, kalau kepentingan tadi untuk mendapatkan jawapan yang senang, kita mulakan dengan dapat, tapi kalau usaha dan tindakan ini antaranya lah supaya jawapan itu benar-benar memenuhi kriteria jawapan, kita mulakan dengan sentiasa. Hmm. usaha kita sentiasa. Okay, sentiasa memohon hidayah Allah dengan ikhlas dan sabar. Ini contoh jawapan. Lah. Okay, yang tadi yang murid bagi pun dah cantik. Yang kedua, sentiasa mengajak masyarakat melakukan amar ma'u oh dan nahi mungkar macam dia sebut tadi. Sentiasa. Berterusan. okay. Sebab itu usaha kita. Kalau kita berhenti rehat ataupun uh, tidak ni maknanya kita kita benda tu tak akan menjadi usaha kita lah kan. Ah, ha. Yang ketiga ialah sentiasa memperjuangkan keadilan kepada seluruh rakyat tanpa mengira kaum bangsa dan agama ini. Kalau kita tengok kat sini, yang pertama individu, yang kedua masyarakat, yang ketiga tu pihak berwajib lah. Okay, orang yang ada autoriti, tugasnya masing-masing. Kalau kita ambil tugas orang pihak yang ada autoriti, jadi lain pula nanti kan. Ha. Contohnya kan kita nak tangkap orang orang yang tak munat orang tak boleh dia kena penguat kuasa. Betul. Ha, itu maknanya dia ada dia punya stepnya sendiri kita individu-individu memohon hidayah, doa. Okay. Hmm. Kalau masyarakat macam mana nahim, am -am, am -am, amar -am, ma'ruf, -am, nahi muka dan sebagainya. Okay. Kalau orang, eh, orang pihak authority, okay, pihak yang ber berwajib, okay, ada tugas masing-masing. Hmm. Jadi maknanya kalau kita uh, sentiasa sebab itu kena sentiasa yang okay, berusaha sentiasa kita melakukan perkara yang dinyatakan tadi itulah yang akan menyebabkan uh, kita dapat mencapai ciri-ciri mukmin yang berjaya yang kita sebutkan tadi. Tapi dalam dalam uh, al-Quran tadi uh, disebut enam dia tapi sebenarnya ada banyak lagi sebenarnya. Dia ada kaitan-kaitan-kaitan dan sebagainya. Hmm. Jadi rasanya kalau kita tengok uh, uh, Safiqah ya hmm. kalau contohkan uh, apa, masyarakat tak ada amar makruf nahi mungkar agak-agak macam mana dalam satu masyarakat. Ui, habis, Ustaz. Ya Allah okay. takut nanti sana sini ya, ada betul, berlaku okay. dosa atau maksiat. Ha. Hmm. Jadi aa, kita mungkin aa, sebagai individu mungkin kita berdoa supaya diri kita dan aa, keluarga terdekat kita masing-masing ya. buat macam tu. Ah insya-Allah. Maknanya perkara ini sentiasa ataupun akan dapat kita laksanakan dengan dengan baik. Maknanya pelajar pun dah bagi jawapan yang baik, okay. uh, jadi kita harapkan uh, pelajar untuk yang uh, kepentingan tadi dia dapat. Dia dapat maknanya uh, menguasai. Ada dua perkara yang dia kena tahu. Pertama, bagaimana dia nak pastikan benda itu mereka amalkan dalam kehidupan. Mm -hmm. okay. yang itulah yang sepatutnya berpanjangan. Mm. Dan yang kedua ialah akhir tahun nanti Ah, dalam oh. peperiksaan sebab itu adalah pengiktirafan. <laughs> Baik, ah, itu okay. dia penting adik-adik yeah. ya. Ah ha, itu dia yeah. penjelasan daripada ustaz kita mengenai usaha untuk menjadi mukmin yang berjaya. Jadi adik-adik kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Didik TV KPM Sekali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM Sukses SPM 2022 Dan hari ini kita belajar mata pelajaran kita Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Dengan topik kita ciri-ciri mukmin yang berjaya Jadi Ustaz, untuk segmen kali ini Apa yang bakal Ustaz kongsikan? Dipersilakan Okey, inti cari pun sudah okay, Kepentingan pun sudah Usaha pun sudah jadi seterusnya ialah kita tengok uh, soalan kebat. Uh, soalan hmm. kebat. Jadi nak minta murid ya eh, menjawab soalan kebat okey. Uh, secara lisanlah ke okay, nak menulis kita sempat okey. Uh, jadi soalan kebat ini ya uh, markah dia enam markah. Okey dan sangat uh, maknanya kalau beli pelajar skor, uh, murid sekolah. Okey. Jadi uh, soalan dia ialah <coughs> Ke okay, ramai dalam kalangan murid-murid uh, boleh dengar soalan ya. Ramai dalam kalangan Muslim yang mendirikan solat, okay, tetapi masih lagi melakukan maksiat. Okay. jadi persoalan kebat ni di sini ialah berdasarkan pernyataan di atas, huraikan mengapa hal ini masih berlaku di solat, safikahnya di solat, tapi melakukan maksiat. Hmm. Uh, okay. Banyaklah isu yang berlaku ayat-ayat ni pun banyak kita pun dah tahu kan. Hmm, uh, betul. jadi betul. Uh, kenapa benda ini masih berlaku? Uh, agak-agak uh, murid-murid boleh bagi jawapan tak? Okey. Siapa boleh. yang nak siapa, berikan siapa nak bagi jawapan? Pandangan. Aha, nak bagi jawapan. Siapa? Siapa? Alia. Azika. oh, okey okay. Aliyah. Okey. Silakan Alia. uh, tidak khusyuk dalam solat. Uh, kerana tidak memahami bacaan dalam solat yang dibacanya. Kesannya <laughs> Seseorang itu tak ada rasa rendah diri, rendah hati dalam kehidupan uh, dalil alazi fi salatihim berdasarkan dalil yang saya disebutkan tadi uh, dalil menceritakan bahawa tuntutan khusyuk dalam solat merupakan ciri mukmin yang berjaya yang berjaya kesimpulannya setiap muslim perlu melakukan solat dengan khusyuk agar semua perkara mungkar dapat ditinggalkan. Okey, itu antara contoh jawapan yang boleh kita dengar. Mungkin dari segi bila lisan ni mungkin uh, murid tak dapat uh, melihat dia punya step dia sebab kebat ini uh, Safiqah dia mm -hmm. dia kena ada enam rubrik. Oh, uh, iaitu uh, ia fakta, huraian, huraian lengkap, uh, dalil, huraian dalil dan juga rumusan. Jadi enam rubrik tu enam markah. Mm -hmm. Jadi yang disebut tadi itu uh, antara jawapannya lah. Mm -hmm. Dan kalau kita nak tengok dari segi tu ustaz dah dah tengok kat sini dah cerikan kat sini antara jawapannya lah eh. <tuh> okay. yang pertama fakta dia uh, tidak menghayati konsep solat yang sebenar. Hmm. Ah ha, lebih kurang hmm. macam uh, Alia tadilah. tadi lah, okey. Solat yang sebenar tu mereka tak menghayati. Hmm. Okey. Jadi huraian dia kerana okey ada kat situ sekali ada tiga tiga, rubrik ya. Kerana solat yang khusyuk semampu mencegah diri daripada melakukan perbuatan dosa. Ha, itu yang huraian. Jadi huraian ni nak lagi jelas murid-murid boleh letak kabus atau kerana kat depan tu. Kabus tu kerana agar bagi untuk supaya. Boleh, itu antara template dia lah yang hmm. mudah. Hmm. Tapi apa-apa pernyataan yang kita boleh nyatakan kategorikan sebagai huraian diterima. Kemudian murid-murid uh, dan uh, Safika eh, huraian hmm. lengkap akibatnya atau kesannya. Solat seorang itu akan menjadi sia-sia. Okey. Dan dalil, kita nak dalil. Dalil ini maknanya supaya pelajar atau murid dapat memanipulasikan dalil itu pada tempatnya yang sesuai. Okey, Contohnya dalil, Inna solatah tanda anil fahsya iwal mungkar. Sebab solat itu mencegah daripada perbuatan mungkar. Hmm. Itu konsepnya itu. Okey, Jadi kalau tak dihayati, maka Mm -hmm. uh, ...solat tak boleh membawa kepada kebaikan. Lah. Uh, bukan Bagi, solat tu uh. yang tak salah dia melakukan solat tu tak khusyuk oh <laughs> mana ustaz asik. kalau ibarat menghayati tu kiranya kena faham maksud ke ustaz uh, itu antara ciri-ciri uh. untuk khusyuk faham maksud oh okey dia antara ciri untuk khusyuk faham maksud mm -hmm. uh, okey depan kemudian kita teruskan ya huraian dalil maknanya maksud mm -hmm. <coughs> maksud ataupun mafum ayat tadi mm -hmm. okey menjelaskan bahawa sesungguhnya solat itu boleh mencegah seorang dari melakukan perbuatan yang keji dan dan mungkar kemudian yang terakhir sekali ialah rumusan dan rumusan itu mesti ada dua bentuk pertama peneguhan yang kedua ialah aplikasi ah, okay aplikasi uh, uh, peneguhan tu macam mana rumusannya konklusinya ataupun uh, secara tuntasnya atau uh, itu safikah ni ayat-ayat yang yang biasalah perlu digunakan supaya ha. cantiklah bahasa ha. itu okey kemudian aplikasi setiap muslim perlu itu aplikasi gigilah berusaha untuk mendapatkan khusyuk dalam solat agar kehidupan cemerlang dunia dan akhirat okey jadi jawapan tu kurang sama cuma tadi mungkin ahli tak ada dalil tadi dia senang je ada enam rubrik satu tak ada potong satu markah. Oh. situasinya begitu. Okey. Ah okey seterusnya ialah kita tengok pengajaran. pengajaran yang kita dapat daripada surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 11. Okey kita dah tahu seperti sebab tadi intisari, okey, kepentingan, kelebihan, asbabun nuzul, okey, kebatnya sekarang ni pengajaran. Apa yang kita dapat daripada uh, pem pembelajaran kita pada hari ini menerusi ayat 1 hingga 11. Ada siapa nak boleh kongsi dengan Ustaz? Okay, siapa nak boleh kongsikan? Okey, silakan. Okay, silakan. Uh, kita hendaklah khusyuk ketika solat agar solat diterima Allah. Okey. Bagus. Okey. Uh, lain? Okey, boleh kongsikan yang lain? Yang lain? Okey, Daniel. Daniel. Okey, silakan Daniel. Okay, saya cuba eh. Okay. Uh, setiap mukmin hendaklah uh, Menghindarkan diri uh, daripada perkara yang sia-sia uh, seperti merokok dan membuang masa. Okey, hmm. bagus Tania. Okey. Yang lain Hazika, macam mana nak jawab. Ada. Uh, jawapan saya kita mestilah menjaga amanah dan menunaikan janji agar setiap amalan yang dilakukan diberkati Allah. Okey, bagus. Okey. Uh, Nurin pula, boleh? Nurin dah belum tadi Nurin? Nurin ke Alia tadi? Ustaz lupa. Alia. Tadi Nurin. Ha, lah, sekarang ah, Alia pula. Alia, okay, Alia. jadikan Alia. Uh, kita kita mestilah, kita perlulah mengeluarkan zakat uh, supaya supaya dapat menisikan harta. Okey bagus ya. hebat-hebat uh, semua kita punya murid hari ini Safika ya. Anda dapat menjawab dengan betul ya. Ya hebat. Okey. Okay. okay. <coughs> Maaf ya. Okey, uh, kita dah dapat uh, dengar jawapan murid-murid <coughs> kita dapat ya eh, kita dapat pastikan tadi um, semua jawapan daripada murid yang jawab tadi kadang-kadang kita uh, dimulakan dengan kita hendaklah uh, hmm. setiap mukmin hendaklah hmm. okey kemudian setiap muslim wajiblah itu adalah uh, atau ayat laras aplikasi uh, okey sebab pengajaran ni apa yang perlu kita boleh buat bila kita menghayati ayat tersebut apa yang perlu kita buat okey contohnya tadi okay, kita sebut kembali kita hendaklah khusyuk ketika uh, solat agar tergerung dalam kalangan orang yang berjaya di sisi Allah Taala. Orang yang khusyuk dalam solat insya-Allah akan berjaya dalam dalam kehidupan. Ha, itu antaranya lah ya. Yeah. Okey. Sama dengan jawapan tadi, yang kedua setiap mukmin hendaklah menghindarkan diri daripada perkara yang sia-sia. Itu kita kena ambil peluang ya. Yeah. Jangan buang masa macam Daniel sebut tadi melepak kan. Uh, gunakan masa yang ada okay. semua orang ada 24 jam uh, bukan saya ada uh, 23 jam Safiqah <laughs> ada 25 jam tidak, semua ada 24 uh -uh. jam tapi berbeza dari segi apa yang mereka dapat sebab inilah okay. uh, boleh ya? Kan? jadi itulah antara pengajaran yang kita boleh kongsi dan uh, akhir sekali, sebab kita dah sampai penghujung uh, hmm. apa apa uh, kesimpulan yang boleh kita simpulkan. Betul. Ha, okay. Di sini ada slide ataupun uh, grafik yang Ustaz nak kongsi dengan anda. Apa yang perlu anda lakukan? dulu. Apa yang perlu anda lakukan? Dan apa yang tidak boleh dilakukan? Menerusi ayat 1 hingga 11 surah Al-Mu'minun tadi. Okey, uh, siapa nak baca? Nurin ke? Uh, Daniel ke? Boleh tak? Yang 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 wajib ditunaikan. Okey, siapa nak baca? ustaz nak pilih ustaz. Ah, kalau ustaz Ustaz pilih yang Daniel eh. Ah Daniel, Daniel silakan Daniel. Boleh. Ah <laughs> okey, a okay. uh, um, um, yang ciri-ciri okay, um, mu'min -ciri yang berjaya, uh, dia perlu tunaikan amanah, solat, uh, solat yang khusyuk dan dengan zakat. Okey, nak tanya Daniel boleh? Uh, anda ustaz. seorang pelajar, seorang murid. Okey, bila anda hmm. belajar bersungguh-sungguh Adakah itu boleh kita katakan sebagai menunaikan amanah? Uh, betul Ustaz. Uh, boleh dikira sebagai menunaikan amanah sebab uh, menuntut ilmu dituntut dalam Islam dan selain itu ibu bapa juga menghantar kita sekolah untuk kita belajar. Okey. Sebelum anda melangkahkan kaki ke sekolah menengah kebangsaan Datuk Penggawa Barat. Apa uh, apa itu wasiat bukan wasiat apa ya? Apa nasihat ayah awak kepada awak? Ingat tak? Uh, ingat tak? <laughs> uh, yang saya ingatlah... ...mak saya cakap dengan saya... Uh, ...belajar dirajin... Yeah. ...belajar solat dan... Yeah. Uh, ...hormati guru. Ya, yeah, itulah... Uh, ...mananya perkara yang kamu... ...kena tunaikan. Okey, cuma... ...mungkin kita tak nampak itu sebagai... ...satu ayat satu hingga... ...sebelas. Tapi dari segi hmm. realitinya... ...itulah yang sebenarnya... Hmm. ...kalau kita... ...cuba sempurnakan... ...lakukan, maka kita termasuk dalam kalangan orang yang berjaya. Hmm. Ha, maknanya Safiqah ya. Uh -uh. Mak kita pun sudah menghayati. Ibu bapa kita pun sudah menghayati ayat 1 hingga 11. Betul. Safiqah dulu masa sekolah pun sama kan macam sama, tu kan. Sama, sama. Ha, Hata Hatta <laughs> sekarang pun kan. Ha, kalau kita nak balik ke tempat kerja kita cuti dari kampung, mesti uh -huh. jangan tinggal solat kan. Hmm, ha. Jaga solat jaga uh, zakat yeah. amanah yang lain buat kerja Tutup betul betul ya yeah, betul eh, memang oh, benda Allah. tu benda kalau kita lakukan insyaallah dalam situasi kita menjadi uh, hmm. uh, individu yang berjayalah hmm. Okay. jadi memang jelas kalau sebab itu kalau kita menghayati kita sebut tadi kan kepentingan dia insyaallah benda tu kita akan dah, akan dapat Okay. okey itu yang kita tunaikan. Yang kita cuba jawabkan, cepat. Siapa nak? Ah uh, super siapa nak cuba baca. Okey, siapa nak baca? Azikah lah, boleh. Apa okay, perkara Hazika, yang kita silakan. perlu jauhkan daripada ayat tadi? Jauhkan zina dan perkara yang sia-sia. Okey, ya betul. Ini berdasarkan ayat tadilah, tapi banyak lagi. Okey, perkara sia-sia ni sebenarnya rasanya Azikah yang nak tanyalah. Ah uh, dalam uh, sehari lah kehidupan kita sehari sebagai seorang pelajar, ada tak melakukan perkara yang sia-sia. Agak-agaknya lah yang rasanya, eh ini sepatutnya kita tak buat ni. Ha. Apa agak-agak boleh cerita tak? Ke tak ada buat? Contohnya, um, uh, terlalu meluangkan masa di media sosial, uh, maksudnya perkara yang tak berfaedah. Contoh, uh, contohnya, di Instagram, kita scroll perkara yang tak ada berkaitan kita. Uh, kita main game tapi tak menggunakan kaji pelajaran di okay, antaranya lah tapi uh, terima kasih Hazikal a uh, uh, Safika ya media sosial pun ada kebaikannya juga kan yeah. cuma kita kena pandai pilih lah. Haah. Uh -huh. segi... tengok masa ustaz. Uh, nah. Ya betul. Dia kan ya, betul. Uh. Ada tabayun tapi biasa kita uh -huh. lajak tabayun dah tabayun aku lah ya. Uh -huh. Tapi dari segi uh, masa lah. Bila baca Quran satu muka surat pun dah panas punggung kan. <laughs> tapi bila media sosial ni kadang Allahuakbar. <laughs> ini muhasabah kita lah Ilang, Okay supaya ustaz. kita Dah disebut pun dalam al-Quran kan mm -hmm. agar, agar kita menyeri perkara-perkara tapi sebenarnya itu zaman sekarang zaman dulu maknanya mungkin kita bersembang perkara yang tak ada faedah mm -hmm. kan maknanya zaman-zaman kita okey zaman-zaman sebelum ada media sosial nilah maknanya benda tu memang universal di mana-mana juga berada okey Okay, bukan sekadar di tempat kita tapi di tempat lain juga jadi maknanya murid-murid dah mengetahui okay apakah perkara yang perlu ditunaikan dan perkara yang dijauhkan dan yang penting menyelam sambil minum air. Okey, murid-murid uh, dapat juga ilmu untuk mereka amalkan dan yang pentingnya mereka dapat menjawab okey dalam peperiksaan. Itu amanah keluarga mereka. Baik, itu dia perkongsian dan penjelasan daripada ustaz mengenai ciri-ciri mukmin yang berjaya. Ah bukan setakat kita nak uh, sukses dalam SPM tapi juga sukses untuk kita kehidupan kita di ya, betul, akhirat kelak insyaallah adik-adik Insya semuanya e, terima kasih ustaz eh, atas sama perkongsian sama. terima kasih juga adik-adik yang setia menonton kami ke hujung siaran insyaallah kita berjumpa lagi di lain hari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye, -bye.